Nak, nak kau pergi manyu. Nak. Kejap. Kau apa ya? Dia manyu. Ha? Lemon dekat sini. Lemon cari lemon je lah. Ha. Apa gila? Dia jauh sini tak apa. Sini tak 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 ada pacat. Oh, ni dah jatuh ni nampak ni. Tak ada. Ni ada satu hang lemon nampak jatuh. Ah, ni boleh pakai ni. Oh, tapi dah busuk ah, kak cik. Oh, ni atas dia. Tak cik sini. Ni. Ni ambil ni. Sini. Sinilah pegang ni. Jom kita ambil tu dulu lah. Pegang ni, pegang ni. Sini, sini. Kita ambil lemon ni. Tunggu abang ambil. Tu. Dua. Tiga. Oh, tu dia. Ui, jauh lagi lah. Dah boleh ke ni? Abang, ini dah tak boleh lah. Ha? Boleh kot. Tu. Ya. Yeah. Abang nak ambil lemon ni. Tapi tak sampai. Try lagi. Betul. Ya. Satu. Dua. Tiga. Ambil galah lah. Ni kita ambil sebiji lagi. Ha? Kalau sebiji tak cukup. Ha. Nanti letak kat sini dulu. Ha. Oh. Ini atas ni dah bengkok. Bengkok boleh tu. Mana ada pacat? Sini nampak lagi lah. Sampai je lah. Dapat ke? Nah, jom. Dapat 2 biji. Ikan ni mana? Pantai Remis. Oh, Pantai Remis. Itulah tengok semalam ada bena ya. Ha. Tak jalan dah dah umur dah lah. Tengok bena daripada Pantai Remis kata ikan Pantai Remis. Awak semalam dah nampak dah. Okey, aku selesai beli ikan. Kita nak pergi ke udah ke? Udah itu je. Beras ayam sayur. Cepat. Jom kita lawan. Kita lawan 1-7 sama dengan abah.
1, 2, juice. 1, 2, juice. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1